nampak gayanya Malaysia mendunia lagi pada hari ini tetapi kerana perkara yang tak best. Sekumpulan rakyat Thailand telah berdemo di hadapan kedutaan Malaysia menyatakan bantahan terhadap tindakan Anwar Ibrahim masuk campur urusan mereka dengan kebuja sampai mereka menggelarkan Anwar itu sebagai ancaman kepada keselamatan negara Thailand. Betapa Anwar ini merupakan pengkhianat? Betapa Anwar ini merupakan pengkhianat? Tan, penayok rata Kini, Malaysia semakin disoroti dalam urusan tipu-menipu. Bahkan, negeri judi kasino ini dianggap sebagai pengkhianat ASEAN. Malaysia telah membawa Amerika Serikat untuk ikut campur urusan ASEAN. Sikap itulah yang bikin kesal negara-negara ASEAN, termasuk Indonesia dan Thailand. Perdana Menteri Anwar Ibrahim dituduh sebagai boneka Amerika, dan hal itu terlihat dalam cara dia menyelesaikan konflik Thailand dan Kamboja. Malaysia sebenarnya hanyalah antek Amerika Serikat di Asia Tenggara. Sikap Perdana Menteri Malaysia tersebut juga dikecam keras di negaranya sendiri, bahkan. Anwar Ibrahim dianggap telah menggadaikan atau menjual kedaulatan Malaysia kepada Amerika Serikat. Selain telah menjual kedaulatan Malaysia, Anwar juga dianggap telah menjual kedaulatan ASEAN. Sebagai ketua ASEAN, Malaysia malah mengemis dan tunduk pada Amerika. Saya agak tersinggung sebagai former leader yang juga aktif di ASEAN ini. Ketika terjadi konflik Kamboja sama Thailand, tiba-tiba Donald Trump yang menjadi penengah dan begitu, saya merasa embarrassing, humiliating. Dulu juga ada konflik Kamboja sama Thailand. PBB mau, mau dilaporkan PBB, Ban Ki Moon mengatakan kan masih ada Indonesia. Kenapa? Masih ada pemimpin ASEAN. Kita bisa. Nah kalau saya, Trump itu lebih bagus menjadi uh, apa? Sebagai peacemakernya itu mencegah perang dunia ketiga, mencegah membaranya. Uh, made, uh, Mandala konflik di Asia, di Eropa dan Timur Tengah level beliau di situ. Nah yang seperti ini mau diserahkan sama ASEAN sehingga ASEAN juga punya resources kita punya Pak Prabowo. Itulah kekecewaan Indonesia terhadap sikap Malaysia. Selanjutnya marilah kita simak reaksi di Thailand yang mengecam sikap Perdana Menteri Malaysia. Nampak gayanya Malaysia mendunia lagi pada hari ini tetapi kerana perkara yang tak best. Sekumpulan rakyat Thailand telah berdemo di hadapan kedutaan Malaysia menyatakan bantahan terhadap tindakan Anwar Ibrahim masuk campur urusan berkenangan budaya sampai mereka menggelarkan Anwar itu sebagai ancaman kepada keselamatan negara Thailand dan saya yakin dan percaya anda masih lagi ingat akan kritikan pedas dan tajam serta pedih yang telah dikeluarkan oleh mantan jeneral Thailand iaitu jeneral Rangsi Kittiyansap terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim di mana dalam satu rancangan wawancara Rangsi menyatakan yang Anwar ini merupakan pengintip pengkhianat dan juga orang yang tak boleh pakai. Kerana kata rangsi, Anwar ini nombor satunya dah masuk campur urusan Thailand dan Kemboja. Nombor duanya kerana Anwar lah sekarang eh, Thailand telah menandatangani satu perjanjian yang merugikan mereka. Kenapa? Kerana ianya turut melibatkan mineral-mineral Thailand seperti REE dan sebagainya dan of course lah rangsi memang kata terus terang yang anak ini merupakan pengintip dan juga orang yang tidak bertanggungjawab menyebabkan sekarang ini Thailand dan juga Kemboja terpaksa ikut cakap US dan sebagainya. Tetapi kita semua tahu jugalah tuan-tuan dan perempuan yang Anwar dismiss awal-awal lah apa yang Rangsi cakap tu. Dia kata Rangsi ini merupakan seorang pemimpin politik yang kalah pilihan raya. Partinya pun tak ada deposit, semua hilang deposit belaka. Jadi tak kalau orang macam ni yang pembangkang nak jadikan sebagai hero, nak jadikan sebagai rujukan dan sebagainya, cuma sampai ke sudah. Anwar tidak menafikan langsung tuduhan-tuduhan nasi -tuduhan betapa Anwar ini merupakan pengkhianat pengintip dan juga orang yang tak boleh pakai. Dia tak nafik langsung tuan-tuan dan perempuan. Tapi tengok-tengok pada hari ini tuan-tuan dan perempuan berlaku satu tunjuk perasaan oleh beberapa pihak dekat Thailand di hadapan kedutaan Malaysia. Di mana tunjuk perasaan ini dianjurkan oleh sebuah NGO Thailand yang bernama Ruam Palang Pai Din Pok ataupun nama bahasa Inggeris dia United Power of the Land to Protect Sovereignty. Di mana antara figura-figura terkemuka Thailand yang turut hadir dan berkat ucapan dalam ah uh, himpunan itu antara lainnya ialah Picit Chai Mongkol bekas senator kawasan Antibody bekas pemimpin baju merah Thailand ah, baju merah ini kita ingatlah antara pihak yang sangat bertanggungjawab menyebabkan jatuhnya taksin silawat kan ingat tak benda itu? iaitu bekas pemimpin mereka Jatuh Pon Prompan dan juga peguam Nititon Lam Luar di mana antara lain tuan-tuan sekalian mereka telah berarak dan juga telah berkumpul di hadapan kereta Malaysia, menyatakan bantahan terhadap tindakan Datuk Sri Anwar Ibrahim yang mereka lihat masuk campur urusan Thailand dan juga Kemuje. Dan, penayuk <tik> Ratamodris, dan peranan Perdana Menteri, dan pelbagai pelbagai pihak, dan pelbagai pelbagai pihak, dan pelbagai pelbagai pihak, dan pelbagai pelbagai pihak, dan pelbagai อันวาก็จะพ้นจากตำแหน่งนายกต้องไปเลือกตั้งใหม่จะพ้นจากประธานอาเทียนไปเลือกตั้งใหม่พฤติการที่นายอันวารกระทำต่อประเทศไทยไม่ว่าการไม่ให้เกียรติแทรกแซงผมเพิ่งดูภาพดีนะครับกรตามทานอันวาเจอประธานาธิบดีสีก็ถูกหลิวจงอี้กันออกเหมือนกัน ไม่ให้เกียติคนอื่นอย่างไรตัวเองก็ไม่ได้รับเกียรติอย่างนั้นเช่นเดียวกันดังนั้นผมเรียนว่าการที่นายอันวานอกจากมายุ่งกิจการภายในของไทยแล้วยังไปลากประชานาีิบดีสารัสดีมันในเบื้องต้นเนี่ยพวกเขาได้เสนออันวาเป็นผู้รักษาอาเซียน masuk campur dan juga cuba untuk orang kata mempengaruhi uh, Thailand punya hal dalam menjaga kedaulatan negara mereka sendiri dan sekarang mereka menuntut agar Anwar Ibrahim secara asasnya tolong jangan kacau tolong halang diri sendiri daripada memberikan tekanan kepada Thailand untuk melakukan perbincangan dan juga uh, kata apa negotiation bersama-sama dengan Kemboja berkenaan dengan kawasan-kawasan yang dipertikaikan dan bersekarang asas juga tuan-tuan sekalian. Picit dalam ucapannya menyatakan bahawa ketika askar-askar -askar Thailand membahayakan serta merisikokan nyawa mereka untuk membersihkan periuk-periuk api dekat kawasan yang menjadi rebutan, Kamboja basically ni macam buat tak heran. Sedangkan isu utama antara perjanjian damai antara Thailand Kamboja itu itulah kedua-dua pihak kata Picit mestilah bersama-sama membersihkan kawasan yang oh, kita berdispute tu lah kan api-api api tu mesti dibersihkan bersama-sama tetapi sekarang kata mereka hanya Thailand sahaja yang bersungguh-sungguh hendak bersihkan kawasan tersebut tetapi Kamboja buat tak reti tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan Pichit juga mendakwa yang Anwar telah overstep peranan beliau sebagai pengurus ASEAN apabila Anwar telah mengarahkan Sebelum videonya dilanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen dan di-share. Terima kasih kawan. Atau meminta Thailand untuk menghentikan operasi-operasi mereka dekat sempadan mereka sendiri. Dan of course, Pecik telah mengkritik Anwar sebagai orang yang telah melakukan campur tangan politik dan mendakwa Malaysia dan juga Amerika Syarikat secara asasnya tengah mencuba untuk mempengaruhi keputusan keputusan yang dibuat oleh kerajaan Thailand. Dan selepas itu, Kauzan bekas Menteri itu turut mendakwa yang Malaysia mempunyai pelaburan yang begitu besar dalam apa tu industri kasino dekat Kemboja. Dan Anwar Ibrahim telah menggunakan dialog keamanan ini sebagai satu alat politik walaupun Anwar itu sendiri kata Kauzan tengah berhadapan dengan isu-isu korupsi dekat Malaysia ini sendiri. Dan of course, Kaisar menyatakan bahawa ASEAN kena pastikan yang Anwar tidak ada tempat dalam blok regional ini. Maknanya Kaisar kata lepas ini kita tak nak Anwar lagi dah. Anwar tak sepatutnya ada peranan langsung dekat ASEAN sebab dia merosakkan. Saya tertarik hendak menunggu. Apakah respon Anwar Ibrahim berkenaan dengan tunjuk perasaan ini? Sebab kalau dulu rangsi yang tuduh, rangsi yang cakap, rangsi yang bantah, dia kata, oh rangsi ini tak boleh pakai. Dia seorang yang tak laku pun sebenarnya. Tetapi sekarang ini, sudah ada satu himpunan walaupun tak sebesar mana tetapi sudah ada perlombaan himpunan untuk membantah tindak tunduk Anwar yang mereka kira sebagai melampaui batas sebagai pengurusian ASEAN Tuai saya cakap Malaysia pada kali ini betul-betul mendonia cuma mendonia disebabkan oleh perkara yang tak betul lah Begitulah demonstrasi di Thailand yang mengecam keras sikap Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Dalam sebuah dunia yang penuh teka-teki politik, hubungan antara negara sering berubah mengikut kepentingan, persepsi dan rahsia yang tersimpan di balik tabir. Begitulah kisah yang berlaku dalam hubungan antara Kerajaan Thailand Raya dan Persekutuan Malaya Baru, dua negara fiksyen yang berkongsi sempadan, sejarah dan persaingan yang tidak pernah reda. Narasi bermula dengan kemunculan satu laporan sulit yang bocor kepada media antarabangsa. Laporan itu mendakwa wujudnya perjanjian perdagangan yang disekat secara tiba-tiba oleh Persekutuan Malaya Baru. Tindakan itu dikatakan memberi kesan besar kepada ekonomi Thailand Raya, terutamanya sektor pertanian dan tenaga. Di Bangkok, para menteri dalam sidang tergempar menggelarkan tindakan itu sebagai satu pengkhianatan terhadap perjanjian yang telah dipersetujui sebelum ini. Mereka menuduh pihak Malaya baru tidak mematuhi janji, mengunggah keputusan pada saat akhir dan mengabaikan hubungan diplomatik yang sudah terjalin selama puluhan tahun. Namun di Kuala Sena ibu negara Malaya Baru pemimpin mereka menafikan semua hal tersebut mereka menegaskan bahawa laporan yang tersebar hanyalah manipulasi politik pihak luar yang mahu melihat hubungan kedua negara retak Namun, penafian itu tidak memadamkan api yang sedang membesar. Media antarabangsa mula melaporkan ketegangan di sempadan. Rakyat kedua-dua negara saling bertanya-tanya apa sebenarnya yang berlaku. Di sempadan utara, suasana yang dahulu tenang kini bertukar tegang. Pedagang kecil yang selalu keluar masuk kini risau jika keadaan akan menjadi lebih parah. Ada yang berkata, mereka takut sejarah lama berulang kembali. Sejarah konflik ekonomi yang pernah memisahkan keluarga dan sahabat. Tetapi, di tengah kekeliruan ini, muncul suara-suara yang menyeru perdamaian. Penganalisis politik mengatakan bahawa konflik ini sebenarnya berpunca daripada salah faham dan permainan maklumat yang tidak jelas. Mereka menegaskan bahawa kedua-dua negara tidak boleh membiarkan sentimen negatif menguasai masa depan hubungan yang telah lama terjalin. Akhirnya, kedua-dua pemimpin bertemu dalam satu sidang tertutup Hasil perbincangan itu tidak diumumkan secara terperinci. Tetapi beberapa hari selepas itu, ketegangan mula reda. Rundingan ekonomi dibuka semula dan kenyataan bersama dikeluarkan bahawa semua polemik sebelum ini hanyalah salah faham dokumen dan isu teknikal. Namun, bagi rakyat biasa, persoalan tetap berlegar. Apakah benar semuanya hanya salah faham? Atau ada sesuatu yang lebih besar disembunyikan di balik tabir. Narator penutup cerita ini dengan satu pengajaran penting dalam dunia politik: "Kebenaran, kadangkala bukanlah apa yang kita lihat, tetapi apa yang tidak diberitahu." Kalau Anda mau sambungan kisah ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tekan lonceng supaya Anda. tak terlepas episod seterusnya dalam siri drama geopolitik fiksi ini. Dan akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.